To the step number 9, this is for measurement. To make the one roll or 6 meters by Josephine Malanao. Number 3. Dito ko lubag. Tu mabe but not do. Ada yang lain yo. Make the design. Belum. Saya dah nak buat tedok, buat lubang gua. Betul. Lubang deta. Aku